Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli. Allahumma amsayna nushhiduka wa nushidu malaikataka wa anbiya'aka wa rasulaka wa jami' khalqik bi annana nashhadu annaka antallah wahdaka la syarika la wa anna sayyidina Muhammadan abduka wa rasuluk wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqu ila anami nuruh rahmatan lil alamin dhuhuruh adada madamin al bari wa man baqiya wa man sa'ida minhum wa man saqi salatan tasta'riqul ad wa tuhitu bil had la ghanta laha wa la intiha wa la amad salataka allati sallaita alaihi salatan daimah wa ala alihi wa usratihi wa sallim tasliman misla zalika walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala melimpahkan rahmat dan kurniaan kepada kita, dan mudah-mudahan kita menjadi hamba yang sentiasa menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan juga menjadi kita hamba yang beriman dan bertakwa, dan sentiasa mendidik diri kita menjadi hamba-hamba yang sentiasa memperbetulkan diri kita dan membaiki sifat-sifat yang terkeji, dan juga membaiki diri kita daripada ataupun membuang sifat-sifat yang terkeji dan mengisi sifat-sifat yang terpuji. Jadi alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala ya, pada hari ini saya dikendaki oleh anak murid lah ya, untuk mengadakan kuliah untuk waktu maghrib ini, iaitu kuliah Kitab Ayyuhal Walad ya. Jadi kita mengambil Kitab Ayyuhal Walad ini, iaitu dengan makna wahai anakku yang tercinta ya, iaitu karangan Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali ya. Terjemahan dan huraian dia daripada Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam ya, Abu Ali Al-Banjari An-Nahdi Al-Maliki. Jadi kita ambil berkat daripada dia dah ya, sebab buku yang dia tulis ni, yang diterjemahkan ya, ada di belakang tu dia ada sanad ya, sanad yang sampai kepada Imam Al-Ghazali yang dia ambil ya. Jadi kita menumpang je lah keberkatan guru kita ya, ulama-ulama kita, sama kita mengambil keberkatan daripada mereka ya. Jadi kitab ni, Kitab Ayyuhal Walad ni, ataupun kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali ini, ada beberapa kitab yang telah dicetak ya, di Arab Saudi pun ada, di Mesir pun ada ya. Di Mesir tu Darussalam ya. Dan ada satu lagi kitab Ayyuhal Walad ini yang dikarang oleh Imam Ghazali, sebenarnya asal dalam bahasa Parsi dan telah juga diterjemahkan oleh Syekh Amin Al-Kurdi ya. Maknanya Syekh Amin Al-Kurdi, datuk kepada Syekh Diauddin Al-Kurdi. Jadi dia ada terjemahan daripada bahasa Parsi kepada bahasa Arab ya. Jadi kitab ni pada ringkas paling mudah untuk kita faham ialah ringkasan daripada kitab-kitab yang telah dikarang oleh Imam Al-Ghazali ya. Jadi banyak persoalan yang timbul pada hari ini, baik tentang tasawuf ya, ataupun tentang tasawuf itu sesuai daripada zaman moden, atau apa-apa persoalan yang timbul dalam masyarakat dan sebagainya. Jadi kitab ni yang nipis ini banyak memberi manfaat bagi kita
dan juga merupakan jawapan yang terbaik pada umat Islam pada hari ini, ya. Kalau dia tak boleh baca kitab yang tebal-tebal, dia bacalah kitab yang nipis yang ditulis oleh Imam Ghazali ini, dan pun dia diterjemahkan dalam bahasa Rumi, ya, untuk kita mudah ambil faedah daripadanya. Ya, soalannya adalah kita baca atau tidak, itu ialah, ya, kita dapat mengambil faedah, banyak faedah, ya, persoalan yang ditulis oleh Imam Ghazali itu, ya, untuk menjawab persoalan yang timbul daripada anak murid dia, ya. Tu sedikitlah, ya. Jadi insya-Allah untuk mula ni, ya, kita bukalah dulu kitab ni, ya, kita bacalah dulu lalu mengambil berkat apa yang disebut, ya, mukadimah penterjemah, ya. Penterjemah ni iaitu Syekh Ahmad Fahmi, ya, bin Zamzam ni, ya, yang dia sebut yang terkenal dengan Abu Ali Al-Banjari, ya. Kita bacalah dulu, ya, mukadimah penterjemahan dia tu, ya, bagaimana dia boleh terjemah kitab Imam Al-Ghazali ni dalam bahasa Rumi, ya. Jadi dia banyak memberi kita faedah, ya, dan banyak memberi kita maklumat, ya, kepada kita, sikit sebanyak dengan terjemahan itu akan memberi faedah pada umat Islam, ya, khususnya di Nusantara lah, sebab dia menterjemahkan dalam bahasa Rumi. Jadi dimulakan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajma'in. Ya, disebut sini alhamdulillah, dipanjatkan setinggi-tinggi syukur, ya, kehadrat Allah Subhanahu wa taala telah memudahkan hamba yang dhaif ini menyelesaikan terjemahan kitab Ayyuhal Walad, ya. Jadi maknanya hamba yang dhaif ini iaitu penterjemah kitab ni, ya, Syekh Ahmad Fahmi ini, ya, menyelesaikan penterjemahan kitab Ayyuhal Walad, ya, karangan Imam Al-Ghazali, yang dinamakan terjemahannya dengan lafaz wahai anakku yang tercinta. Itu dia. Makna dia wahai anakku yang tercinta, ya. Sebenarnya terjemahan ini dia kata bukanlah dirancang lebih awal, ya, lebih awal, ya. Tetapi ia terjadi daripada beberapa keadaan yang sangat mendesak sekali, ya. Ya. Jadi begini ceritanya, dia kata pada 19 hari bulannya Jamadil Akhir pada 1417 Hijrah bersamaan dengan tanggal 1 hari bulan November 1996, ya, 1996 Masihi. Maknanya penterjemah telah diundang, ya, menghadiri seminar yang ke-13 yang disenangkan oleh Rabita Al-Adab Al-Islami Al-Alamiyah, ya, mana lingga sastra Islam sedunia, yang diketuai oleh guru kita yang mulia, dia kata Samahatul Syekh, dia kata Maulana Abu Hasan Ali Al-Hasani An-Nadwi, ya, yang wafat pada 1999, ya, rahimahullahu ta'ala, yang diadakan di Madrasah Darul Ulum, ya, Sabilus Salam, ya, Hyderabad, ya, India, ya, dengan jodoh dia kata Al-Adab Al-Wasaya wal Mau'iz, ya, sastra wasiat dan juga mau'izah, ya. Dia kata oleh kerana kesibukan, ya, yang sangat banyak, penterjemah tidak sempat, dia kata, menyiapkan kerja yang diharapkan, walaupun telah ada satu niat untuk menulis kitab kerja yang berjodoh, dia kata Al-Adab Al-Mawaiz lil Imam Al-Ghazali, ya, rahimahullahu ta'ala, min khilal al-kitabah Ayyuhal Walad, ya. Jadi sastra mau'izah nasihat Imam Al-Ghazali, dia kata rahimahullah ta'ala, berdasarkan kepada kitab beliau yang berjudul Ayyuhal Walad, ya, wahai anakku yang tercinta. Dan oleh kerana ada niat untuk menulis kerja-kerja itu, maka penterjemah telah membawa kitab Ayyuhal Walad, maknanya dia bawa kitab tu, dia bersama dia, ya, sebagai bahan rujukan dalam perjalanan dia ke Hyderabad, India, ya. Dan disebabkan desakan daripada pihak penganjur, maka alhamdulillah kertas kerja yang diniatkan itu dapat diselesaikan dan dibentangkan dalam seminar tersebut. Jadi maknanya
beliau berjaya ya membentangkan dalam seminar tersebut ya. Ketika kertas kerja itu dibentangkan, nampak jelas kesan dan respon yang sangat baik di kalangan para peserta seminar. Maka terlintahlah di hati penterjemah ya, untuk menterjemahkan kitab ini supaya isi dan kandungannya dapat diketahui dan dibicarakan dalam bentuk yang lebih luas lagi. Yang maknanya dia bincangnya lebih luas lagi lah untuk memberi faedah pada kita semua lah ya. Jadi dia kata, alhamdulillah terjemahan kitab Ayyuhal Walad ini dapat dimulakan ya dalam kereta api ya. Tengok para ulama buat dalam kereta api ya, yang bernama Hadrat Nizamuddin ya, yang membawa penterjemah daripada Hyderabad Deccan ke kota Lucknow ya, Uttar Pradesh pada malam Isnin 21 Jamadil Akhir 1417 Hijrah ya, bersama dengan 3 November 1996 Masihi. Selain daripada di dalam kereta api, terjemahan ini sempat juga ditulis diwarasi di Lucknow ya, dan di Delhi, dan alhamdulillah dapat diselesaikan di dalam ya, ditulis sini Masjid Jami' ya, ditulis sini jamak masjid ya. Patutnya Masjid Jami' Delhi bersejarah itu pada pagi Isnin 29 Jamadil Akhir ya 1417 Hijrah bersamaan dengan 11 November 1996 jam 10 pagi ya. Jadi sedikitlah ya, saya terpaksa baca tentang apa yang dia tulis dulu pada mula ya, untuk kita mengambil sikap ya, bagaimana ya penterjemah susah payah ya menterjemahkan kitab ini ya, dalam keadaan dia bermusafir ya, mengambil kesempatan lah ya. Jadi kita tahulah ya, bagi orang yang pernah pergi ke India ni satu tempat yang agak sukar lah kita ingat ya. Kalau dari segi kesusahan memang susah lah ya. Jadi bagi siapa yang sudah pergi ke India, dia dapat lihat ya bagaimana keadaan dan suasana yang di sana ya. Jadi kitab Ayyuhal Walad ni dia kata juga diberi nama, dia kata Ar-Risalatul Waladiyah ya. Risalah Al-Waladiyah adalah ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala dalam bahasa Parsi. Tu saya kata tadi ya, dalam bahasa Parsi. Kemudian kitab ini diterjemahan dalam bahasa Arab oleh sebahagian ulama, dinamakan dengan nama kitab nama yang kita sebutkan tadi. Jadi salah seorang ulama itu Syekh Amin Al-Kurdi juga telah menterjemahkan kitab ini ke dalam bahasa Arab ya. Jadi kitab Ayyuhal Walad ini yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala ni sebagai jawapan ataupun jawaban ya, kepada sepucuk surat yang dikirim oleh seorang murid beliau yang sangat mencintainya ya, di mana di dalam surat itu murid beliau minta agar Imam Al-Ghazali rahimahullah taala sudi menulis sepucuk surat yang merupakan suatu nasihat yang ditujukan kepadanya secara khusus, walaupun ia yakin bahawa isi dan kandungan surat tersebut telah ada termaktub di dalam kitab-kitab karangan Imam Al-Ghazali rahimallahu taala. Itulah ya, antara anak murid dengan guru ya, macam Madani lah juga ya. Setakat mana termampu ya, saya akan laksanakanlah tanggungjawab itu ya, untuk mengajar setakat mana yang saya mampu sebenarnya ya. Kalau ikut rasanya tak layak, ramai yang lebih layak lagi ya untuk menyampaikan kitab ni sebenarnya ya. Ustaz pun ramai ya. Jadi sebagai kongsi ilmu lah, setakat mana yang termampu sama-sama kita kongsikan ya. Lalu Imam Al-Ghazali rahimahullah taala dengan murah hati menjawab ya surat anak muridnya tadi dan memberi kepadanya beberapa nasihat yang sangat mahal harganya. Memanglah kalau kita tengok dalam kitab ni memang sangat mahal ya. Memang tak dapat dinafikan lah ya. Sebab saya pun dulu masa di mananya ada juga ngajar sikit-sikit gitulah masa di Rauk dulu, dan masa di Pekan ni masih lagi ada
di surau lah, dan juga di masjid juga bawa juga sikit kitab ni ya, untuk sama-sama ambil manfaat ya, di atas apa yang ditulis oleh Imam Ghazali ya. Kalau orang dulu dia baca kitab Sirrus Salikin ya tak, bukan tebal ya. Dekat hari ni umat sebenarnya walaupun dia rasa dia berilmu, sebenarnya makin hari makin tidak ada ilmu ya. Umat Islam makin hari makin malas dan sebagainya ya. Itu hakikat yang kita terpaksa akui lah sebenarnya ya. Bukannya seluruh mana ada segelintir itu yang rajin, tapi ialah keadaan suasana yang ada pada hari ini kita tengok ya. Kita lah bukan siapa pun ya, untuk menuntut ilmu bukan perkara yang mudah ya, saya nak sebut. Dan lagi payah untuk kita beramal dengan ilmu yang kita pelajari, itu lagi payah ya. Itu pun akan disebut oleh Imam Ghazali dalam kitab ni nanti ya. Jadi lalu Imam Ghazali dengan murahnya hati menjawablah surat tadi anak muridnya tadi, dan memberi kepadanya beberapa nasihat yang sangat mahal harganya. Apabila kita cuba menipi kandungan surat Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, maka kita akan mendapati bahawa beliau sangat ikhlas sekali dalam memberi nasihatnya. Di celah-celah ungkapan beliau kelihatan dan di celah-celah ungkapan beliau kelihatan kehebatan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam menggambarkan tipuan dunia dan kekalnya negeri akhirat ya, dan betapa perlunya kita kepada iman dan amal soleh dan kerjenihan jiwa ya. Amal soleh dan kerjenihan jiwa kita lah ya, yang dipanggil tazkiyatul anfus, untuk kita tidak pernah putus asa untuk baiki diri kita ya. Maknanya baik, lebih baik lagi ya, sebab kita ni banyak dosa ya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan kita perlu sentiasa bertaubat dan perlu sentiasa membersihkan diri kita daripada dosa-dosa kita, sama ada dosa kecil ya, dosa besar ya, dosa zahir dan juga dosa batin kita lah ya. Itu kita mesti sentiasa bertaubat kepada Allah Ta'ala, bukan hanya selepas solat saja dan bila masa saja ya, kita sentiasa memohon keampunan ya daripada Allah Subhanahu wa taala ya. Mudah-mudahan kita bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah Ta'ala ampunkan dosa kita ya. Itulah habis kat situ. Kemudian dia kata ya, dan dia kata kita juga melihat kasih sayangnya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala terhadap muridnya. Lalu dia kata beliau membawa nasihat ini dalam bahasa yang halus, yang menyentuh hati nurani ya. Terkadang terdapat mengalir air mata, dia kata, memberi kesan yang sangat mendalam sekali ke dalam hati kita, sehingga membawa kepada suatu perubahan ya dalam kehidupan ya. Memang betul lah ya, kalau kita selalu ngulang ya. Ulangnya kita ni bukannya tebal mana pun ya, kita ngulang memang tak putus asa, tak putus asa lah, maknanya sentiasa ngulang ya. Jadi siapa yang tak ada tu buku ni, naklah dia cari, dia beli ya, insya-Allah. Jadi dengan demikian maka terhimpunlah dalam nasihat Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, jadi antara keindahan ikhlas dan keindahan bahasa, lalu kalimat yang keluar daripada hati yang ikhlas tadi akan masuk ke dalam lubuk hati ya, yang paling dalam pula, dan benar-benar memberi kesan yang sangat ketara sekali. Maka berhimpunlah nilai kebenaran dengan nilai keindahan, dan inilah nilai sastra yang sebenarnya, iaitu dia kata ikhlas, indah, benar dan berkesan ya. Benar dan berkesan, itu yang paling payah untuk kita tak? Maknanya bila ikhlas, bila berkesan tu dia memberi satu impak yang besar lah kepada kita ya. Jadi sikitlah saya nak cerita tentang pengalaman masa saya belajar dulu ya, tentang kita kongsi lah ya. Sebab para ulama ni dia ada keistimewaan yang Allah Ta'ala bagi ya. Masa di Mesir dulu ada seorang imam besar nama dia Ismail Adawi ya. Beliau ni katakan daripada keturunan ya, Bani Sayyidina Umar Al-Khattab ya, imam besar masjid ya, Al-Azhar dulu. Saya sempat ya, masa khutbah Jumaat tu kita pun naik pelik ya. Pelik bukan apa, sebab
dia mengucap dalam bahasa Arab, tapi sentuhan yang disebut itu memang cukup dalam, kena pada hati kita, ya. Mana kita orang Melayu, tapi percakapan dia, hantaran yang dihantar daripada khutbah tu, ia menyusup dalam hati kita. Kita pun nak pelik. Itulah antara kelebihannya, ulama-ulama yang terdahulu, ya, dalam menyampaikan ilmu dia betul-betul, ya, kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian daripada itu, ya, penterjemahan disebut walaupun surah ini dia kata asalnya ditujukan oleh Imam Ghazali rahimahullah taala kepada khusus, ya, kepada anak muridnya yang tertentu. Makna khusus kepada anak murid dia yang tertentu, ya. Namun isi dan kandungannya adalah sangat diperlukan oleh semua lapisan masyarakat, ya. Betul, ya, kalau kita baca memang perlu sangat, ya. Sama ada dia pemimpin ke, dia pelajar ke, dia bekerja apa pun, di pejabat ke, di mana-mana dia duduk di bidang ekonomi ke, insya-Allah kurang sikit sebanyak akan beri manfaat yang besar pada dalam diri dia. Kurangnya ilmu tu ada dalam dia, yang belajar ilmu ke. Jadi memang disebut jelas oleh Imam Al-Ghazali, ya, dia menyelesaikan masalah apa yang terkandung dalam jiwa kita, ya. Jadi disebut di sini semua lapisan masyarakat, tua atau muda, guru, murid, kerana nasihat yang ditulis oleh Imam Ghazali ini dia kata sangat penting, ya, bagi mereka yang mahu memantapkan cita-cita dalam usaha yang berterusan untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Ya, kita dunia pun nak bahagia, akhirat pun nak bahagia. Ya, jadi semuanya kita bawa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dunia pun mazaratul akhirah, sebagai tempat kita tanam, ya, untuk kita beramal soleh, ya, untuk kita bawa kepada akhirat. Dan Imam Ghazali pun ada menyebutkan dunia itu adalah gambaran, ya, kepada kita di akhirat. Allahu akbar, ya. Dunia adalah gambaran kita semasa kisah hidup di akhirat nanti. Jadi sama-samalah kita fikir benda tu, ya. Kita sama-sama fikirlah, ya. Saya ulang balik, ya. Dunia itu adalah gambaran kita di akhirat nanti, ya, tu dia. Pandai-pandai ni masa, banyak-banyak masa kita habiskan masa perkara yang tidak berfaedah. Semua disentuh belaka perkara tersebut di dalam kitab ni, ya. Banyak perkara-perkara kadang kita buat, ya, benda yang tanpa kita sedari, ya. Sedangkan mati itu tak tentu bila-bila lah, kita kena ingat. Okey, habis kat situ, ya. Kemudian semoga dia kata terjemahan ini, ya, diberi berkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga menjadi satu amal soleh, ya, bagi terjemah dan juga bagi para pembaca. Amin, ya. Itu dia, wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Jadi hamba yang sangat, ya, dia kata berhajat kepada keampunan, ya, Tuhannya, ya. Disebut gitu, ya, akhirlah hamba yang sangat berhajat kepada keampunan Tuhannya. Itu masuklah kita, ya. Kita sangat berhajat, ya, mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi Ahmad Fahmi Zamzam dia kata, ditulis di jamak, ya, Masjid Delhi, India, ya. Jadi maknanya 27 Jamadil Akhir 1417 Hijrah bersama dengan 11 November 1996, siap dengan jam 10 pagi, ya. Walhamdulillah ya rabbil alamin. Jadi itu antara sedikit, ya, yang disentuh oleh penterjemah ini untuk kita sama-sama lah mengambil faedah, ya, daripada apa yang disebut, ya. Okey, insya-Allah kita mulakan dulu, tengok sikit, kita mulakan, ya, mukadimah, ya. Bismillahirrahmanirrahim, ya. Jadi berkata Imam Hujjatul Islam, ya, inti untuk mukadimah pada hari ni lah dulu, ya. Jadi saya sebut awal dululah, kita habis ni tak sampai pukul 9, kita habis dalam 8.45 lah, ya. Sebab lepas tu ada program lain pula, ya, untuk sama-sama kita buat ni, kan. Jadi insya-Allah, mana saya maklumkan
kita sampai 8.45 lah, nanti tukar lah sampai 8.45 ya. Sebab lepas isyak semayang ada program lain pula ya, insya-Allah mudah-mudahan kita bersama. Jadi mukadimah ya, tengok ya, berkata imamnya Al-Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazi At-Tusi rahimallahu taala ya. Dia kata sini, wahai anakku, dia kata ya, yang tercinta dan kekasih yang mulia ya. Nah, itu ini sebut di situ ya, itu mukadimah dia ya. Dia terjemahkan begitu ya. Semoga Allah Ta'ala memanjangkan umurmu, dia kata ya. Tengok ya, Allah ya, Ta'ala baqa'aka bi ta'atihi, maknanya Allah Ta'ala ya, panjangkan umurmu dan berbuat taat kepadanya. Itu doa ya, seorang guru kepada anak murid, dan murid pun dia kena doa juga untuk guru dia ya. Ya, sama-sama berdoa, mudah-mudahan ya, guru dia dapat mentarbiahkan diri dia ya. Nah ya, doa anak murid ya, benda ramai ya. Allah Ta'ala mustajabkan doa antara guru dan anak murid, dan juga doa antara kedua ibu bapa kepada anak dia, gitu juga antara doa yang Allah Ta'ala mustajabkan ya. Jadi kita mudah-mudahan sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Allah Ta'ala tunjukkan kita ya, jalan yang lurus, yang berada dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Dan moga Allah Ta'ala memudahkan bagimu, dia kata, untuk mengikuti jalan para kekasihnya. Siapa kekasih? Ya, para nabi lah ya, para salihin, para awliya ya. Kan para ulama ya. Al ulama warasatul anbiya ya, ulama adalah waris ya, pada para nabi ya. Dan Allah Ta'ala juga sebut kan, innama yakhshaw min dalam ayat Quran tu, orang yang takut ya, kepada Allah Ta'ala adalah ulama. Dan Sayyidina Umar pun ada sebut dalam kitab, nah yang dalam kitab Tanwirul Qulub pun ya, Syekh Amin Qudi ambil kata-kata daripada Sayyidina Umar ya. Semua mulia tanah ni, turbah bumi ni adalah majalisul ulama ya, majlis para ulama ya. Jadi macam tu. Jadi saya terinang balik ya, kisah bagaimana ya, Sufyan Ats-Tsauri ya. Sufyan Ats-Tsauri ni tabi'in kan ya, salafus salih ya. Dia kata kalau kamu ada nak melaksanakan musyawarah ya, kamu lantik di kalangan ahlinya adalah ulama. Pada hari ni kalau kita tengok memang orang ulama ni bukan orang nak hormat dah hari ni ya. Walaupun dia duduk di masjid, ahli masjid sekalipun ya, dia pandang, tak tahulah saya pun, kalau kita tengok keadaan suasana pada hari ni ya, memuliakan ulama ni makin hari makin pupus ya. Tu dia ya, makin pupus. Betul atau tidaknya boleh kita saksikan lah ya. Ya, jadi macam tu. Contoh kita tengok ulama-ulama dulu ya, antara Imam Syafi'i dengan Imam Bukhari tu ya. Orang muliakan Imam Bukhari tapi lupa pada Imam Syafi'i. Sedangkan Imam Bukhari dia belajar dengan anak murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lebih dulu pada dia. Ya, jadi macam tu. Jadi kita kadang pada hari ni, itulah keadaan suasana yang perlu kita muhasabah ya. Dalam surah Fatihah apa kita sebut tak? Siratal ladzina an'amta alaihim ya. Jalan yang Allah Ta'ala beri nikmat ke atas mereka. Itu ialah para ulama, para nabi ya, para anbiya ya, khususnya kepada nabi kita lah, Nabi Muhammad ya, sallallahu alaihi wasallam. Itu belum cerita tentang masalah para awliya ya. Orang hari ni memang meninggalkan, ada setengah tidak percaya adanya awliya dan sebagainya. Sebab tu ada persoalan yang ditanya tentang
Di zaman moden ni perlu ke tasawuf, perlu ke tarekat dan sebagainya. Sebab kita mengajar tentang tasawuf kan, tentang tasawuf ni dia tidak boleh lari daripada tarekat. Ada soalan timbul tentang masalah ni, betul ke, ada ke, jadi macam tu. Saya sebut ni kerana ada persoalan yang timbul lah, daripada ustaz sendiri pun ada dulu. Ada seorang ustaz dia tanya saya, betul ke tasawuf ni diamal oleh para ulama dulu, termasuk tabi'in kan. Jadi benda kadang kita pelik rasa tengok kan. Jadi itu yang saya sebut ni adalah atas rasa pengalaman yang kita lalui lah, jadi macam tu. Jadi saya bagilah kitab yang dikarang oleh Syekhul Azhar dulu, Syekh Ali Mahmud, dia tulis tentang para ulama di kalangan tabi'in yang bertasawuf. Memanglah tasawuf ni dia diamal oleh Nabi Muhammad, diamal oleh para sahabat, dan selepasnya tabi'in. Cuma nama itu seperti mana fiqh, akidah dan sebagainya pada abad yang ketiga baru keluar, baru ditulis dan sebagainya. Itu keadaan dan suasana yang perlu kita fahami bersama ialah, makna orang yang meninggalkan ilmu tasawuf ni jamak rugi lah. Bagi orang menjalin tasawuf memang dia rugi lah. Bukan senang sebenarnya, sebab tasawuf itu dengan tarekat dia kait rapat. Kenapa saya sebut terus masalah ni? Sedang saya ingat ini ada perlu kita tahu. Kita cuba baca, cuba kita sedikit. Ada orang tanya tentang tasawuf pada zaman moden, perlu ke tidak? Dulu zaman-zaman kita dulu, ulama-ulama dulu semuanya bertasawuf. Mana ada yang tak adanya? Kalau ada pun yang tak ada punya minoriti, majoriti kebanyakannya semuanya bertasawuf. Umat Islam masuk ke Nusantara pun dekat dengan ulama tasawuf, umat sufi. Macam mana kita nak nafikan benda itu? Jadi benda itu hujah yang paling jelas pada mereka itu adalah silsilah mereka lah yang berjalan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanad mereka itu ada pada dada-dada mereka yang simpan, yang hafal dan sebagainya. Macam mana juga sanad-sanad yang mereka hafal dalam hadis Nabi Muhammad setelah golongan ahli hadis. Jadi macam tu lah, walaupun sedikit jadi ada. Jadi benda tu perlu balik dah, kita tengok balik benda itu supaya kita sama-sama bermuhasabah balik tentang perkara itu. Walaupun kita tidak hebat mana, jadi ilmu yang ditinggalkan oleh Allah Ta'ala, ilmu yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad, ilmu yang ditinggalkan oleh para sahabat salih, yang dijalani oleh para ulama dulu hingga pada hari ini. Khususnya kalau kita tengok ulama Al-Azhar tu, ulama Al-Azhar Syarif, yang majoriti ulama mereka ada menjalani tasawuf dan tarekat itu sendiri. Dan universiti tersebut juga ada belajar, kalau tahun pertama saya itu ada belajar tentang tasawuf. Jadi macam tu. Jadi itu antara sedikit nasihat. Mudah-mudahan kita mendapat sikit kebaikan yang ada pada tasawuf. Kita berhenti sekejap azan ni. Allah sambung sikit lagi. Jadi itulah antara beberapa perkara lah, mengikut jalan kekasihnya. Jadi jalan kasih itu para nabi, para ulia, para ulama yang beramal dengan ilmunya. Mudah-mudahan kita esok dibangkitkan bersama mereka. Mudah-mudahan lah, lebih-lebih lagi bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi benda ni perlu ditengok, disediki, dikaji dan sebagainya. Sebab walau bagaimanapun tasawuf ni dia ada orang yang menentang lah, maknanya macam tu, yang menolak dan sebagainya. Lebih-lebih lagi dalam tarekat tu sendiri, saya sebut direct terus lah, dalam tarekat itu, itu pun pernah disebut oleh Syekh Syarani, tak silap saya lah. Jadi macam tu akan berlaku pertembungan tu, mana-mana akan berlaku. Yang penting kita berjalan mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala dan jalan para ulama yang menjalani dia dengan sebaik-baik mungkin. Itulah sedikit insya-Allah dalam 5 minit lagi lah, sikit lagi kita habiskanlah. Jadi saya baca sikit dari bawah ni sikit.
Dia kata di sini ialah ketahui olehmu bahawa apa jua cabang nasihat, ya, itu maka ia adalah berasal daripada sumber kenabian. Nampak? Sumber kenabian, ya. Dia kata maksudnya daripada Al-Quran dan hadis, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi Syekh Amin pun dia disebut, ya, Syekh Amin dia disebut sikit, diterjemahkan. Dia kata semua nasihat-nasihat yang terhimpun sama ada yang terdahulu atau yang terkemudian, ya, terhimpun dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Semua nasihat-nasihat yang terhimpun sama ada terdahulu atau kemudian, dia kata terhimpun, ya, dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mana nasihat itu yang terdahulu dan akan datang semuanya terhimpun daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga apa yang berlaku di akhir zaman ini, kalau kita tengok apa yang Nabi sebut itu, ya, sudah berlaku dan juga sedang berlaku, ya. Itulah antaranya lah, ya. Jadi macam tu, ya. Jadi dia kata di sini, oleh kerana itu dia kata apabila telah sampai kepadamu satu nasihat yang berasal daripada sumber ini, maka apa perlunya lagi engkau kepada nasihat saya. Maksud itu mana perlu, apa perlu lagi, ya, pada nasihat saya. Tengok rendah hatinya, ya, Imam Al-Ghazali. Apa perlunya nak nasihat aku kalau dah sampai pada kamu, ya, tentang hadis-hadis Nabi, ya. Sebab hadis Nabi itu adalah nasihat yang terbaik. Macam tu lah lebih kurang, tak? Dan dia kata di sini, ya, apabila masih belum sampai kepada satu nasihat daripada sumber ini, makanya sebenarnya ilmu apa yang telah engkau pelajari selama ini. Yang jadi macam tu nasihat dia. Dah kalau tak sampai, ya, tentang apa yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi maksud dia studi khabar kepada anak murid tu, jadi ilmu apa yang kau pelajari selama ni, ya. Jadi macam tu. Itu kita tengok bagaimana nasihat Imam Ghazali kepada anak murid dia untuk memberi motivasi lah, ya, kepada anak murid ni, ya. Bagaimana perlunya kita tengok, ya, nasihat yang untuk utamanya ialah daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada Al-Quran dan juga daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tak? Jadi macam itulah. Jadi saya rasa cukup sekadar itulah untuk hari ini, ya, untuk permulaan. Jadi pertama sekali saya mohon maaf lah jika berlaku kesilapan, kesalahan perkataan, bahasa, ya, kepada sesiapa yang mendengar lah. Tak kira sesiapa yang mendengar untuk live ini, ya, untuk sama-sama, ya. Jadi saya tak kisah pun kalau ada orang yang nak membetulkan saya, ya, baiki sikit apa benda kesilapan apa yang berlaku pada saya bila saya sampaikan ini. Jadi dia persilakanlah, ya, mesej dan sebagainya. Mudah-mudahan kita sama dapat baiki, ya, diri kita yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi cukup sekadar tu, wallahu alam. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.